Ada satu dua perkara saya nak sebut sebelum mulakan kuliah ni ialah uh, semalam saya menghadiri uh, satu persidangan ataupun meja bulat yang dibuat oleh Yang Berhormat Menteri Agama berhubung dengan diat. Diat adalah merupakan pampasan yang diberikan kepada keluarga mangsa terutamanya di yang terbunuh ataupun yang cedera jumlah pampasan saya mencadangkan memberikan cadangan untuk hal ini cuba dilaksanakan dalam negara ini sebelum ini ada pihak-pihak yang mencadangkan dan ini saya juga mencadangkan pada Menteri Agama yang baru ini nampaknya beliau begitu positif walaupun baru dua minggu saya mencadangkan beliau telah mengambil tindakan pantas memanggil pihak-pihak yang terlibat yang boleh untuk dilihat bagaimana kemungkinan diat ini dapat dilaksanakan di dalam negara kita bagi kematian kemalangan jalan raya kerana kita mempunyai skim takaful yang boleh berfungsi supaya diat ini dapat dijalankan alhamdulillah saya dijemput hadir untuk memberikan pandangan dan cadangan dalam hal ini dan yang hadir membincangkannya walaupun saya tak dapat tunggu sehingga habis tapi saya telah memberikan pandangan dan diikuti dengan pihak yang lain juga. Saya ingin sebut tentang diat ini supaya kesedaran itu ada juga di kalangan kita. Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa Allah menyatakan. Wa makanal lilmu'minin an yuq. Wa makanal lilmu'minin an yaqtula mu'mina illa khata ah. tidak boleh orang mukmin membunuh orang mukmin yang lain melainkan khata ah. dia berlaku secara tersalah bukan dia nak bunuh terbunuh kemudian Allah menyatakan wa man qatala mu'minan khata fa tahriru raqabatin mu'minatin Wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yassaddaku Sesiapa yang membunuh orang mukmin khata'an secara tersalah dia tak langsung ada niat nak membunuh tapi tersalah dia telah membunuhnya Termasuklah seperti dalam jalan raya kita naik kereta kita langgar orang. Kita memang bukan tak memang tak nak langgar dia, tapi mungkin kita bawa laju. Dia brake kita hantam dia daripada belakang. Lalu terlanggar dia, mati dia. Atau kita laju, dia lintas jalan kita langgar dia. Atau dia bermotosikal, kita langgar kereta depan. Kereta depan terlanggar kereta hadapan. Kita yang penyebab. Allah katahu man qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'minah wa diyatun musallamatun ila ahliha ila ahlihi sesiapa yang membunuh orang mukmin secara salah tersalah fatahriru raqabatin mu'minah hendaklah dia memerdekakan hamba yang beriman yakni hamba yang Islam Wadiyatun musallamatun ila ahlihi dan diat yang diserahkan kepada keluarganya. Yang hamba dia Allah kata diat hamba pun kena merdeka diat pun kena bayar. Hamba macam mana satgi kita sebut ayat ni sebut macam mana? Karena sekarang dah tak ada hamba. Diat berapa? Ulama-ulama berbincang kadar dia ni. Semua para ulama sepakat 100 ekor unta. Bagi dia qatl khata. Bunuh tak sengaja. Dia ada bunuh bunuh tak sengaja. Bunuh syibil amd. Bunuh macam macam menghampiri sengaja. Menghampiri sengaja ni dia bukan nak bunuh tapi dia misalnya dia nak gempar saja nak pukul dengan kayu tu logiknya tak matilah mati nak acah-acah langgar belakang terlanggar mati dia tak ada niat attention nak membunuh ha, ini ada tinggi sikit dia punya jumlah dia satu lagi dia orang yang membunuh orang membunuh orang sengaja keluarga maafkan tapi keluarga kata boleh tapi bayar diat ada juga dalam islam yang boleh memaafkan pembunuh hanyalah waliul am al waliud dam wali darah dia boleh maafkan majlis pengampunan tak boleh maafkan dia maafkan Tapi kita tak bincang yang tu. Kita bincang yang bunuh tanpa sengaja ni iaitu mereka di dalam kes jalan raya. Kes lain mungkin nak kena ubah undang-undang lah macam-macam payah. Ini kes jalan raya saya kata. Yang lain nanti dulu. Dia banyak proses dia. Kita ambil dalam konteks jalan raya. Ayat ini kata siapa yang bunuh orang tanpa sengaja maka dia membebaskan hamba dan diat yang diserahkan pada keluarga Jumlahnya 100 ekor unta Ada juga di dalam nas-nas yang di hadis Seribu dinar emas Ada dengan jumlah perak Ada yang dimincangkan dengan jumlah pakaian Kalau seribu dinar emas itu lebih mahal lah. Kalau seratus ekor unta, lebih kurang macam Arab Saudi sekarang dia dia sekitar 300,000 uh, ya uh, rial mungkin lebih kurang 350,000 ataupun duit kita boleh naik sekali lebih kurang 300,000 lebih yang diserahkan kepada keluarga yang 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 terbunuh kalau dikira seribu dinar mungkin pergi dua juta lebih kurang. Itu pemerintah boleh menentukan kadar. Allah kata waman kata la mu'minan khata'an fatahriru rakabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi. Bebaskan hamba dan diat yang diserahkan kepada keluarganya. Illa an yasaddaku. Melainkan, illa an yasaddaku. Melainkan jika keluarga itu memaafkan. Dia kata tak apa tak payah dia. Ha, dia je boleh maaf. Kalau dia tak maaf, hutang. Bayar di akhirat. Katanya orang kaya, dia kena bayar. Boleh mati. Fa in kana min qaumin aduwwul lakum wa huwa mu'min fa tahriru raqabatin mu'minah Quran kata. Jika daripada kaum itu adalah musuh kamu wa huwa mu'min fa tahriru raqabatin mu'minah jika sekiranya orang yang mati itu di kalangan puak yang di kalangan pihak yang kafir harbi yang memusuhi Islam tapi dia tu mukmin tapi keluarga dia anti Islam musuh Islam dia yang mati tu mukmin kita tersilap terbunuh dia Allah kata fatahriru raqabatin mu'mina maka bebaskan hamba dia tak kata diat kerana dia tak tak payah serahkanlah wang yang sebanyak itu kepada keluarganya yang memusuhi Islam Dia hanya perlu Bebaskan hamba Wa in kana min qawmin Bainakum wa bainahum mithaq Fadiyatun musallamatun ila ahlihi Wa tahriru rakabatin mu'minah Jika sekiranya kaum yang ...antara kamu dan dia ada perjanjian... ...yang ini orang kafir... ...kamu terbunuh orang kafir... ...sedangkan kamu ada perjanjian dengan dia... ...yang ini bukan anti-Islam... ...dia contohnya... ...sesama kita rakyat negara ini... ...kafir yang duduk sesama... ...yang non-Muslim... ...yang bukan kafir harbi... ...macam Israel... ...Allah kata... Apa apa kena dia, dia kena buat? Fadiyatun musallamatun ila ahlihi. Kena bagi diat juga. Diat yang diserahkan pada keluarganya. Hatta kita langgar nan muslim mati bayar juga diat pada keluarganya. Wa tahriru raqabatin mu'minah dan kamu membebaskan hamba yang beriman. Faman lam yajid Fasiyamu syahraini mutatabi'in Tawbatan min Allah Sesiapa yang tak dapat Tak ada hamba nak bebas Duit kena bayar Tapi hamba tak ada Maka hendaklah dia berpuasa Hendaklah dia puasa Hendaklah puasa dua bulan berturut-turut Taubatan min Allah Taubat kepada Allah Ta'ala Wa Allah, aliman hakimah Allah Ta'ala maha mengetahui dan maha bijaksana Orang yang langgar orang mati Kena puasa Dua bulan Kena bayar diat Oleh kerana diat seratus ekor unta Bukan semua orang Arab zaman dulu ada seratus ekor unta Satu dua ekor unta saja Orang Arab zaman dulu Apa dia buat? Dia buat dalam sistem akilah Bahawasanya family Support Supaya Bayar dia Ni anak menakan kita dah terbunuh orang Dia telah terhutang dengan keluarga tu Semua kabilah dia tolong Bayar dia Kau ni bagi dua ekor Kau ni lima ekor Kau ni sepuluh ekor Cukup seratus Serahkan kepada keluarga si mati di situ kita kena tahu asabiyah Arab ni kadang-kadang bagus. Bukan semua negatif asabiyah. Asabiyah Arab ni kadang-kadang sikap suka kat kaum ni prefer kaum lebih ni kalau membantu macam ni bagolah. Tapi kita asabiyah tu tak ada. Anak menakan bukan saja langgar orang, anak menakan kena langgar pun pak menakan tak pergi tengok. Tambah orang Melayu kan. Apa yang kita boleh buat? Kita boleh pakai sistem takaful. Mungkinlah bayaran premium dia kena tinggi sikit. Takaful usah hatilah ramai orang mati di Malaysia ni. Satu hari 18 orang mati di jalan raya. Dan ini boleh dilaksanakan. Saya kadang-kadang pelik juga ramai orang bercakap tentang hudud nak buat hudud yang Akhirnya pergi ke parlimen pun tidak Ke dewan dia pun tak boleh Jadikan bahan politik Tapi dia Hukum Allah Yang boleh dibuat Hanya melalui pampasan harta Jadi kita mencadangkan supaya kita fatwa perlis tahun 2022 telah keluarkan supaya diat ini dilaksanakan. Alhamdulillah dengan Uh, yang berhormat menteri agama yang baru ni kita cadangkan dan sebelum tu pun ada orang cadang dah kita cadangkan dan beliau terus membuat uh, persidangan meja bulat untuk melihat bagaimana kalau hal ni nak dilaksanakan of course mesti ada proses dia tentang kadar dia tak boleh jalan serentak orang tu mungkin boleh kena denda-denda kesalahan jenjalan raya tapi dia dia bayar Orang yang kaya Dia mungkin boleh selesaikan masalah Misalnya dia langgar orang mati Berdosa dia Kecuaian tengok-tengok handphone langgar orang mati Awak ada duit Awak bayar 300 ribu bagi kat family dia Jika tak hutang awak dengan dia Kebanyakan yang mati siapa Di dalam negara ni Kebanyakan yang mati penunggang motosikal Sebahagiannya pergi kerja, pergi macam-macam. Yang rempit tu tak cerita lah. Melainkan kesalahan 100% di tangan orang yang menjadi mangsa. Dia pergi langgar kereta kita. Jalan tu jalan kita betul-betul. Dia keluar. Itu ada pengecualian dan hal-hal yang yang seperti itu. Jadi, Alhamdulillah lah. Saya tengok apabila kita buat cadangan dan mungkin satu sikap yang positif mengambil pandangan-pandangan yang berbagai. Saya tahulah sebagian orang tu. Dia orang ni susah hati. Tengok menteri agama kan mai perli ha oh, sudah dia kata. Ada pok yang dia macam budak-budak tau. Kalau orang mai perli habilah, menteri agama tu habillah. Sectarian minded Otak Fanatik po Kemudian panggil macam budak-budak Hak -budak. tu yang kita duduk tengok Netizen pelik-pelik habislah Wasallah oh Minta dibuat bantahan Kenapa Menteri Agama pergi ke sana Sebahagian mangkak-mangkak ni masih hidup <laughs> Dalam negara kita ini. Lebih baiklah dia pening masalah kuil haram Dia berdua-dua pikir